Okay, slowly. Hai guys, ada satu video memaparkan seekor kucing Oyen yang pandai memanjat pokok kelapa yang sangat tinggi. Nak tahu dia boleh turun ke tak? Jom kita tonton video ni sampai habis. Oyen, Oyen, memang tak boleh bawa bincang. Ada je idea dia buat tuan dia pening kepala. Nah, aku suruh slowly turun, bukan slowly naik atas. Go! Slowly! Okay, slowly! Slowly! Sambut! Sambut saya! Eh, slowly! Okay, okay, cepat! Sikit lagi, sikit lagi! Okay, sikit lagi! Belum! Sikit lagi! Okay, sikit lagi! Cepat, cepat! Elok-elok! Slowly, slowly! Dah slowly sampai tu! Yeay!